حديث ابن بوني وعن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل عليها وعندها امرأة قال من هذه؟ قالت هذه فلانة تذكر من صلاتها قال ما عليكم بما تطيقون فوالله لا يمل الله حتى تملوا wa kana ahabba ad-din ilayhi madawa madawa masahibuhu alayhi muttafaqun alayh daripada aisyah radhiyallahu anha nabi sallallahu alaihi wasallam telah masuk ke rumahnya dan pada waktu itu ada seorang perempuan daripada kalangan ansar perempuan, -perempuan daripada kalangan ansar pergi ziarah aisyah Kemudian Nabi boleh tengok adanya wanita. Maka Nabi beritahu siapakah wanita ini. Maka Aisyah beritahu hari fulana. Inilah fulana fulana. Rujuk kepada wanita daripada kalangan ansar yang masyhur Dalam syarah disebutkan nama wanita tadi khawlah juga. Jadi dia orang yang yang apa dia yang suka beribadat ibadat. Dia cerita tentang solat dia malam dia berjaga semayang panjang-panjang macam ni. Maka Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dengar macam ni, maka Nabi bagi tahu, "Ma'aakum bima tutiqun." Dah cukuplah untuk kamu ni mengikut apa yang kamu mampu. Buat apa yang termampu saja Nabi bagi tahu. Masuk kamu buat bergirih sehingga kamu tak ada rehatkan badan kamu untuk kamu beribadat habis, itu bukan kehendak juga. Buat ibadat, rehat-rehat Kemudian bangun buat ibadat Tak ada lah Sebab apa? Kalau kamu buat je sekarang Kamu tengah semangat Kamu tengah rajin Buatnya satu hari nanti hilang semangat Kamu tinggal terus Sedangkan Allah SWT Dia tak nak berita. Allah nak kamu buat ni Walau sedikit tapi si kamah Itu yang nak Malam ni rajin Satu malam tak tidur Malam besok tu kau tinggal Tak buat dah Malam lusa pula dia Oh letih lah Efek daripada malam Yang kita berjaga malam tu Habis ibadat Malam tu lah pula ah, Rasa Cukup kot satu malam tu Untuk seluruh kehidupan saya Ah pula dah Dah kita madai dengan ibadat yang satu malam Yang kita habis tanpa tak, tak, tak tidur tu Lepas tu kita kata ya, cukup untuk kehidupan tak. Malam tu malam tu Baik itu boleh cerita macam tu Nabi SAW Zahir ketidak Ketidaksukaan Nabi SAW Jangan macam tu Rehat-rehat Tu Nabi beritahu, "Fa wallahi la yamallu Allah hatta tamallu." Demi Allah, Allah SWT tak jemu sehingga kamu nanti jemu. Apa maksud dia? Allah SWT nak beri ganjaran pada kamu terus. Tapi satu hari nanti kamu jemu, kamu berhenti membuatkan tak ada ganjaran pada kamu. Apa tuan-tuan? Kita ni kita ni tiga kategori je kita ni. Yang pertama ibadah seorang hamba. Ibadah seorang hamba ni dia takut pada tuan dia. Bila dia takut pada tuan, dia buatlah. Kalau tak buat, dia akan kena. Jadi dia buat. Tuan dia suruh dia buat. Ni darjah. Darjah hamba. Kita ni pada Allah pun hamba. Kalau kita ada lah martabat hamba, dia pun dah cukup dah. Alhamdulillah. Kalau aku tak semayang, takut Allah murka. Eh, Ya okey dah. Alhamdulillah. Yang kedua, darjah peniaga. Orang meniaga ni Dia kalau nak buat ibadat Maka dia akan fikir apa dia Aku buat ni dapat ganjaran apa eh? ha, Dia akan fikir untung apa aku dapat Kalau aku buat ni aku dapat untung apa Kalau aku buat meniaga ni apa untung Kalau nampak untung kat tu dia buat Begitu ada setengah orang dia buat ibadat Dia tanya pahala dapat Dapat pahala apa ni Ni kalau kita buat ni ganjaran apa kita dapat Kalau kita semayang subuh Saya berjumat dapat ganjaran apa eh? Ada orang jenis, -jenis dia tanya Habis kalau kita puasa Puasa pada hari ni Apa ganjaran kita dapat? Ha, kalau kita sedekah kat ni Apa ganjaran kita dapat? Ada orang jenis macam ni Ini orang jenis, -jenis meniaga dia, dia, dia buat satu Buat amalan Jadi nak, nak tengok untung ha. Kalau ada untung dia buat Kalau tak ada untung ha, Sarah kemudian Dia tengok apa untung ni ha. Ada juga orang, -orang beri badan macam ni Tak salah sebab apa? Memang ganjaran itu Allah SWT sediakan Nabi SAW sebutkan. Tapi kita nak bagi tahu level. Yang ketiga, level orang buat ibadah ni, level orang yang syukur. Level orang yang merdeka, orang yang tak tikat dengan apa-apa. Level dia, dia buat apa dia? Dia buat amal ibadah untuk dia sukakan Allah dan dia syukur apa yang Allah beri. Ni level Nabi. Ni level Nabi. Nabi buat amal ibadah, dia buat malam-malam. Dia buat sampai semayam, bengkak kaki. Tapi Nabi rehat bukan tak rehat. Nabi semayam. Sehingga sahabat begitu. Patutnya yang susah payah macam tu, kami lah. Kenapa kamu nak susah payah ya Rasulullah sedangkan dosa kamu telah diampunkan. Yang sudah, yang yang telah yang lampau telah diampunkan sekarang akan datang pun akan diampunkan. Yang kita tak confirm lagi. Jadi patut susah payah tu kita. Kenapa Nabi nak susah payah? Nabi jawab apa? Tak, tak ada aku nak kaut apa ganjaran yang banyak masa malam-malam. Adakah Nabi jawab gitu tak? Pasal ganjaran malam ni dia tahajud ni dia kalau lagi lama lagi tinggi ganjaran ni kita pun. Nabi tak jawab gitu. Nabi kata apa dia? Afala aku na'abdan syakura. Tak bolehkah aku nak jadi hamba Allah yang bersyukur? Itu jawapan Nabi. Dia nak jadi hamba Allah yang bersyukur, Allah seronok aku habis. Ada juga jenis ni, orang yang mana dia buat satu tadi dia nak seronok itu je. Uh, tak kamu tak kisah ke dapat apa-apa? Tak ada, tak ada masalah. Tak dapat apa-apa pun tak ada masalah. Yang penting dia suka. Yang penting dia suka. Dia buat. Seorang so, tadi dia cinta dengan perempuan tadi, dia boleh cinta dengan perempuan tadi. Dia pun habis masa dengan perempuan, dia keluar duit dengan perempuan, dia keluar Masa dia bagi untuk perempuan tu Kemudian keluar, duit pun dia keluar untuk perempuan tu Kemudian dia sanggup korbankan apa yang ada untuk perempuan <coughs> Boleh kata kamu dapat apa? Ada kamu dapat ganjaran? Tak ada Kamu dapat? Aku dapat kesonokan, aku suka Orang yang cinta pada seorang Maka dia sanggup korbankan bagi je Yang penting orang tu suka dengan dia je Yang penting? Tak, yang penting dia dia suka dengan aku pun jadilah Aku seronok Itu je. Tak apa aku habis Begitu juga ibadah Orang yang merdeka, yang tidak terikat ni Yang penting Allah suka dia Kamu tak kisah ke ganjaran kamu Patut ganjaran macam ni kamu dapat ni Yo, banyak ni Dia tak heran dengan ganjaran tu Dia dia heran dengan Allah suka ke tak suka itu Allah suka suka lah Jadi tuan-tuan ni -tuan, -tuan Ada Allah sementara, tiga peringkat Jadi kita tengok kat mana lah peringkat kita ni Ataupun Tak ada langsung dalam peringkat tu Kan? Hmm nak buat Allah suka ni kata nampak ni macam tak lambat lagi nak sampai level tu level kita mungkin lah level yang satu ataupun level yang dua Kan? Ha. tapi rasanya banyak level dua kot bila bagi tahu ganjaran baru kita nak buat tak ada ganjaran tak kadang-kadang orang ni bila kita bagi tahu ganjaran pun dia tak tahu ganjaran tu contoh Sembahyang sunat sebelum subuh. Dua rekaat sebelum subuh. Ganjaran lebih baik daripada juna dan sisi-sisi apa Berapa ramai orang jaga? Kita tak heran. Ada kan jalan tu? Yang kita duk kejar dalam dunia ni, Nabi bagi tahu dua rakaat sebelum subuh Lebih baik daripada dunia dan sisi-sinya. Lebih baik daripada dunia dan sisi-sinya, Satu, lauk bagi tahu. Satu, maksudnya, Apa yang kita kejar yang duk ada dalam tu, Segala emas, perak, semua ni, Semua ni, Tak ada nilai. Dua rakaat ada lebih nilai apa tu. Orang duk kejar yang tu. Ini adalah segala dunia yang kedua. Yang kedua, Semua amal kebaikan yang ada ni, dua rakaat jadi lebih baik. Tapi siapa yang note benda tu? Tapi kalau orang yang yang dia tahu ganjaran dia akan buat. Ada orang yang tahu. Hmm tak apalah. Ha sebab sebab benda tu tak nampak depan mata eh. Jadi ganjaran tu dia hanya dengar sahaja jadi dia buat. Maksudnya orang yang macam ni cara apa yang terbaik untuk suruh dia ni jaga perkara yang wajib? Cara hamba tadi iaitu takutkan dia. Bila dia takut, kalau tak tak semayang, tak, tak semayang, tak semayang, nanti di akhirat dia akan diseksa. Tak semayang, nanti ada, ada satu ular akan datang kepada orang ni. Yang mana patukan dia ni, kalau dia patuk ni, apa dia, semua rumput-rumput yang ada dalam muka bumi ni, boleh jadi kering. Dia keluarkan sikit dia punya bisa ni. Oh ya, itu. Takut, dia jaga semayang. Kita memang macam tu. Di kalangan ada level-level. Sebab itu kita tengok undang-undang yang ada kat sini satu undang-undang yang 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 diberi mengikut siapa yang jaga bagus. Ini ganjaran-ganjaran dia. Tapi siapa yang break undang-undang tadi denda dia macam ni. Bila kita dengar denda, eh, takkan aku nak kena denda. Kan? Eh, tak seronok kena denda. Jadi apa dia? Kita jadi lalu. Tapi ada juga orang yang dia dia tak takut benda tu. Habis dia tak takut benda tu. Ha itulah azab yang kena. Bahawa ini orang yang jenis keempat. Ha itu dia. Jadi tuan-tuan ini -tuan, mungkin ada Allah Subhanahu wa taala. Itu peringkat kita. Jadi dalam hadis ni Nabi sallallahu alaihi wasallam nak bagi tahu kepada kita iaitu kita buat ikut mampu kita. Jangan kita paksa diri sehingga kita paksa-paksa sampai -paksa, paksa, paksa, tahan kita jadikan satu alas Allah aku dah letih tak apalah tak payah semayang. Satu kita sembahyang tinggal sembahyang sunat. Lama azan sentih sembahyang yang wajib pun kita lengah-lengahkan. Pasal lengah qada masih biasa juga. Jangan tuan-tuan. Kita buatlah dengan istiqamah ikut kemampuan kita. Yang wajib kita jaga, yang sunat kita istiqamahkan. Buat ikut kemampuan kita. Sebab itu tuan-tuan, bila kita tengok Nabi kan, Nabi ajar pada kita, sembahyang dia ada bilangan yang had dia. Sehingga kata-kata, sembahyang Nabi malam, Nabi galakkan, kalau boleh dua rekaat pun okey dah. Tapi kalau boleh buat lapan rekaat, bagus. Itu dia. Dah lebih tu jangan. Tutup dengan tiga rakaat witir. Jadi sebelah rakaat. Ini yang kita tengok dah Begitu juga kalau dalam semayang duha. Paling kurang dua rakaat. Kena nak buat empat rakaat pun boleh. Ataupun lapan rakaat. Ini. Ada juga sampai dua rakaat. Habis yang lebih ratu-ratu rakaat tu. Ikutlah apa yang Nabi tetapkan. Oh semayang lain. Semayang isyarak. Dua rakaat. Empat rakaat. Begitu juga semayang yang ada qabliyah Ba'diah Semayang tu tu Sebelum maghrib dua rakaat, lepas maghrib dua rakaat. Sebelum isyak dua rakaat, lepas isyak dua rakaat. Sebelum subuh dua rakaat, lepas subuh tak ada. Dah. Tapi zuhur, sebelum zuhur kita digalakkan empat rakaat. Dah boleh. Kan? Eh? Tak paling kurang dua rakaat pun. Okey. Ataupun lepas zuhur, lepas zuhur dua rakaat. Sebelum asar empat rakaat. Jadi ini rakan-rakan ni kalau kita jaga pun tak makan waktu yang panjang. Dia tak makan waktu yang panjang. Bahkan dia akan mudah. Mudah kan apa? Satu, mudah untuk kita jaga benda yang wajib jika kita teringat yang sunat tu. Kalau kita fikir, contohlah kita datang. Ish, aku nak semayang isyak. Aku nak semayang maghrib ni. Tapi sebelum maghrib dia ada dua rekaat sunat Aku nak jaga. Dia fikir untuk jaga dua rakaat sunat Sudah pasti dia dapat jaga maghrib tadi Tapi kalau dia fikir oh, Aku jangan maghrib terlepas Jangan maghrib terlepas tu so, maksudnya Kalau dapat satu rakaat pun okay lagi ni ha, Dapat rakaat kedua pun okey lagi lah Maksud. Sebab apa dia fikir gitu Tapi kalau dia fikir yang dua rakaat sebelum tu Contoh subuh Dia fikir apa? Aku kena bangun Aku nak tunaikan dua rakaat sebelum subuh Jadi dia akan datang kan Habis semayang dia sunat dua rakaat tu Dia semayang sunat dua rakaat tu Habis tu terus dia tunggu semayang fardu subuh terus semayang jadi maknanya orang yang jaga sunat sudah pasti dapat jaga yang wajib begitu juga orang yang suka bersedekah dia suka bersedekah sampai tahap sedekah yang wajib itu zakat mudah untuk dia tunaikan zakat tiba-tiba dia ni malas sedekah lepas tu datang waktu zakat ish nak kena keluar ke dia rasa berat padahal wajib keluar dan begitu juga perkara-perkara sunat yang lain jadi tuan-tuan demi -tuan, kepada Allah SWT Buatlah dengan istiqamah Nabi bagi tahu demi Allah Allah tak jemu nak beri pahala pada kita Takut kita nanti jemu Kita tinggalkan Itu Nabi bagi tahu Wakan ahabbaddini inaihi Sesungguhnya agama yang Allah SWT yang paling suka sekali Iaitu apa dia? Mada wa masahibuhu alaihi Iaitu orang yang melakukan ibadah tadi Dia buat secara berterusan Ni Allah suka Ha. Jadi buat istiqamah Walaupun sikit Walaupun sikit Wa in aqal Walaupun sikit ha. Jadi kalau kita semayangkan, Kita istiqamah Semayang dua rekaat Tak apa semayang tahajud Istiqamah dua rekaat Tapi istiqamah buat satu Semayang duha Istiqamah dua rekaat Buat satu Kan? Jadi dengan istiqamah Tidak Allah SWT al suka jadi tuan-tuan ini ada Allah Subhanahu Wa ni hadis yang pertama yang merujukkan pada apa dia pada kita janganlah beli beli bahan sehingga membuatkan satu hari ini kita tak mampu kita tinggalkan lebih baik kita buat sikit tapi buat isi kamar itu yang lain.